God, that was my wrong move. I would draw the smile and it was my raga. Your friend draw the smile. No more. Yeah? You would be a raga. Now I cannot be a raga. Good morning. Roan. Dada mukuru mugaidi ada kayak ikut ni. Nona dulu malu kan. Ini kalau ke mugaidi dia ukur na. Kira kan dia ukur na. Rata itu no aja. Ukur na dia mau ruha. Ibu saya nasi aku siapa? Binyo dia teriak ukur na ukur no ha. Bukunia mauka, akewone, tu nak nak hari nak mulu buat teriaga tu, mulu lagi teriaga guna ka? Oh, kali ini, kali ini mukul orang kat teriaga guna ka? Hari mulu buat teriaga guna ka? Bagaimana teriaga buat kuliah? Apa kau beri aku? Eh mana dia? Ini kan yang mana nak? Oh, dari kan? Agak mana? Atau nak kenal dengan ubi? Utar dari kan kau induk kan? Ah, kalau kau nak cuci kau nak induk. Ini orang kita mana? Eh, ah, kalau kau guna, eh, kalau kau ada kalau kau ada guna kalau kau. Kerana nak kahani aku, nak kalau kau dua jam nak kah? Jangan dia kalau kau nak di mana kiri. Wow, tu yang nama. Lokir aku mungkin di Itali nari, orang Itali kiri tu mukul tu. Tapi dia juga mungkin ada mual, banyak kasmaya semeha. Nona itu kalau kamu siapa aku ada ni kena mungkin. Ii, pegu pun itu Asia ni, aku kata aku Baraka Smiles. Tengok tak kata? Baraka Smiles. Baraka Smiles. Wow, tahu tak Baraka? Baraka Smiles. Ini. Aku mukul tu bah, tu kali tu story aku. Negara kita pressure kan, koru, no, negara pressure ni kok kaya dahulu tu deh ni, ane kah hot? In Jesus name. Oh, orang kau nunggu, dia udah tiga mudah ni, ada deg. Tuh kau kata lagi ni agak kurang ke, aje tu. Ni mahu rumah ada lagi deh. Tuh kau kubara kasmals, aku apa kau dia tu ya, apa mak kau dia? Hai, mana dia bos tu? Amen. Mana dia bos tu ada? Amen. Orang kau macam ni, kita kau lihat kamera ini. Ada orang kau ni last bonding tu leh, main apa? Waboys. Itu yang itu tu leh aradi me, by the way, itu tu leh aradi me, ono mami itu, etago minawak rush, mami itu ya hana dari nau, etago minawak ragu, nani nawak orang tu ije, ane mutu mian aradi me, ane mutu mian nawak jadi depan para by the way. Ada mungkin mereka juga orang cuma guna tarima hand ini mah. Ya. Tapi ada. Oh, orang mana? Eh, dasi alih guna apa? Iya. Dia ni dari dia. Hahaha. Dia dia tu dia. Jadi mah. Mungkin orang dia kan dia dari. Ah dia kan dia dari yang kehero orang para nari uli. Orang nanti dia ke dia. Oh, dua tiri dia ke apa tanam pun. Ah, mai gua rumah mimi itu, mimi itu dia aku yang mana, mana ni? Mana taraman yang diriku? Oh, ini aku tiada ingin orang orang ada mami jaga, nekahika nekahini. Asal, huh? Aku tiada aku, mungkin tadi aku kerja kahai. Ibu apa cik cuma guru? Mhm. Dia kiri, dia kiri, dia mana? Iwa, dia mana dua tiri nanti bintang.
Hindi ko jira kasi mita dey ari ako. Kaya yung mission kanoda ay. Ehe. Lupa beda ka kasi yung buku. Oh beda ka kasi yung muda ay. Mata niya kaya yung daya para para. Ah, quando tu fu cana modena? Modena Rosine. Eh? Rosine. Ah, dite dopo. Eh, ti da so che vuoi con i raggi Rosine. Eh, poi guardo mamito. Ma in acchia niente io non ho problema, non ho quindi cata in piena cana. Vuoi dire una cana? Eh. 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 Non ho cara, non ho di che me ne andi un po'. Dr. Ruth, randa kwa kupunga na Nikolai, na nilikuja hapa na mamu, nikapata uyuko, lakini Shalom na menishugulikia. Tuko na Shalom na hapa, kapresha tu ndio inasumbua, kako juu kidogo. Hei, hakako sawa, 72, it was 79, 179. Eh, saya buat undang kasih ahi. Enggak sih. Terus mah tuarik ada ramu itu tidak hiduka. Hidupnya kita tuh kira kapurnya saya kira hendai nama ramu itu tidak agak tiga. Kamu kayak kita ini yang lagi tadi. Lagi anak. Mau apa sih yo? Mau kira? Itu kira. Kalau kamu buat tak buku? Baraka Smiles.
you are shy. And why you are like that? Yeah.
Okay,
Oh, ini nasi yang dia. Dia kan? Nampak. Nampak siapa dia ke Lunda. Jukan atau mai? Eh? Eh, bukan atau mai. So, untuk mai datang menolak yang merazim, tu tidak nak kali pun istana para kasmal. Kalau mahu dalam mempor, untuk mai datang ke yang merazim menolak. Kerana rosda ambil dia, kalau tu boleh dia roha. Ini agak presa kalau kali buat. So, may God bless you. Nakayero mo nopo kasi yari toku manamili mo yapresa, ano yato maga matida manudene ka, taro kubuli yamo tumiyolo no na tuwele yari, kumo duwesi lagi yai, yari yosyo ne stress tramu he, o yu dali stress, o watreke doa gaga, ona toku mubira, watreke doa gaga, no homu, kana tuyo, taro kubuli yamo kake kira kundi, ya, obu, toho yari kasi yari to. To me the monolith, because to money to edo. Na gai mitu ni ako mahemat ko may gema ako tora. So nde mo de to mono gaya mo na dime na gaya mo ikaw yagam arata ako. Dugo ikara hindi gira if ikara mono. Yeah. Uga mo kung masaya yung uga mo makem bitiga anyo yagam iti. Ah, na boy. Eh? Ah. So, we love you so much. Mwage jino mura atawa kwa rita mwurage. Mwurage dula wakure ya hiyo giti. Mamu jikana, na wakure ya hiyo giti kuhuri ya mwishi. Ndiya kukaili ya. Mwage jino yuki wita mwodama. Damani ule tu kita nak ekoh ya nama tu, faham tu juga na. Ii na baru ini rumah bati, na jalan kuri juga nama bati Maria, Maria bagu ini guna rugi di nama kini dia. Nama kini nama apa ni mukera? Nama ni ada kali dia. Lu rugi dia lagi sokir dia. Yeah? Lu dia kah hege, lu kerap stress. Yeah? Lu nak kari apa? Kau kuaga. Nya kau bina stress. Good. Kami itu dah ina stress, no tu, betul tu. Ya, hari mudah tu aku susan, demenge. Susan ni logo naik ni aku dah kuda, mahu aku jumpa aku mulai. Orang abe, ya 0745 200000. Mudah berada kuda yang mesti ada kuda aku. Eh, ni maru bomba, kau tu. JCM, eta go Reverend Ben, que é gay. E o senhor diz que o que tem lá, que é? Não é muito bacana. E ele... Não é porque tu o que tem lá, que é? Não é da comédia, que não é o gay dia. O color é o que vai ganhar de que era. Mas eu ia agora, né? O que ganhar de que era gay dia, mam, gay dia, mam. Para muito lugar da toalheta aí, dia ali. Eta go John Paul. Mereka mui kali ini, naga di India Rusia, nuri tadi di kota pun mutu orang, kalau nanti ni kalau bima jawab foli kaya dah ini dah ini ini dia foli mukim. Kalau nama ni ada kuliah dia naga nadi mu, mui ada nadi pun ada 2 years, mian kaya itu tu pun ana. Hahaha. Dia nak apa ni? Mau nak dia. Eh, ada pun yang nak dia ke? Tuh tiri orang tu pelajar dia nak dia na video. Kayak gua ni orang tu dia. Rabi, dia ni nama Mary, Mary, we okay, dah ni nama Vicky, jadi Mary, kanan dia kaya. Mary, ini nama Mary, Mary kaya dengan mana? Kalau waktu itu ada aku juga nama kaya. Kalau nama dia berapa budi, berapa besar, negara, nama mana mami? Dia dah budi, dah tu dia Rabi ya.
aya ndi bune no eno ri eno gine ti video modu ko ya ya ha ni we ona ni we ona ewa uga haru ayo ona ndrei bi ka ha ndio ko ya ga mam ni ona ruha ni we ona ndi le ga dio bu kene ga ga ti u so ka mana kuda deka rude da ku gura di mutena da ku gura de no ri da bi ri utu ya gi na na di mu ko na mu ka e ka na na ga life life eh no ti di mu ti we ga ta ka na ka na je ri bi tu we na tero ya ka na bu di na pa mi re ku ma ti ka ku e ni Ibrahim na mesa ba. Mesa. Muraya bukuru. Eni. Where what ya? Oyo buyi tuwa. Mono na kopo bise ya ginya ko. Le do ga ide mam no menya to life. Do ga ki ya sia mosi. Sia mosi ti somo. Ko ta go jeri bitu. Akora go kule fulu wa taki. Misa ba. Aya, jeri ko what ya? Patala tu. Olha aí, Ratu. De que daí já vou pro Rama? Aí já. E aí? Nona, é na Mudogo. É na Mudogo. Where how are you? How are you? É ni. Vai, eu abri essa draga que ele já pôr uma demo. Eu vou cade. É? É. Eu não tá ali, tá ali a mudungulia. Ela tá ali a mudungulia, ulia. Ulia, ulia por ali, roku. Yes, how are you? Fine, thank you. I'm Peter. Peter. Yeah, she is my big sister. My boss. Oh, wow. Say hi to your boss. Thank you for paying my sister well. She is helping us here. Udah menanti diri, dan kita mau tanya si stay itu nak kembali ke mana? Nya nato tanya dia buku, Thank you so much, boss. Ah, nona di bawah kau ni. Hi. Hi, how are you? Nona lu, nona mau dibuat keto ni aduh. Mau dibuat dia keto. Nona hari dia keto. Kata kaya itu. Mereka tu mendoa. Ya, nari kau mana? Eh, ni mendoa, awalnya dah doa. Sawa. Well, betul kau dia tu mana? Sawa. Eh, siapa nama sister? Apa orang bawa keluar attacki? Eh, ni. Tuan nak anak tu kau nasi okey nak? Eh? Congratulations. Eh, kamu nega ini tu kamu tu mio yo. Ah. Oh, siapa nama dad born? Wow. Yeah, first born nak eh. Eh, tago. Tago Priska Wamboi. Siapa tago Jerry Purity? Purity. Purity Jerry. Apa orang kau taki? In fact, yo nasi yogi. Oh, no yogi nak eh. Oh, nak yang taki. Eh, tago Priska Wamboi. Kerana nak kena, kerana nak kena kena air life. Kau nak buat dia udah beragak kuguli rati muter, no? Kuguli mana kau guna, no? Nak jen? Nono leh han. Tak kira ni waktu buat. Anu mana dah jen je? Tidak. Udah agak dia buat sama sister, kau kau buat cakap. Nak kau sedulur si dia air ni, no?
Oh, that's okay, Tamuna. Don't know your poker at your home, I'm making. Oh, what, please? Don't know that room. Kita tu kali ni mau kita masih usul dano ya. So dari aku kenal dia. Kita tu mai dia tu lagi ya. Tumong. Wow, thank you so much. Tuana kita mau berusaha tahu dulu apa melihat. Thank you untuk semua datang menolong yang merah tu ni. Ini mulia doa mereka kan yang menolong. Aku tak pernah cakap dia bukan harus kita. Dah boleh dia buat. Mana aku tu boleh tukar kereta lama ni kan? Tak kuda tu mai tu Mama canggih.